Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya Rahim, sallallahu alaihi wa Alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kesehatan, masih lagi memberikan kesempatan untuk menyatakan sebahagian daripada tanda ataupun cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya dengan salat saja, bahkan gunakanlah seluruh anggota tubuh badan kita untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Itulah tanda syukur yang sebenarnya. Sedang saya ini nak baca qasidah sikit satu, tapi qasidah ni dapat diperoleh masa dibeli oleh Syekh Ahmad Al-Banjari Jamhuri Al-Banjari. Tapi nak baca satu qasidah jalaliyah yang diilhamkan oleh Allah Ta'ala kepada beliau. Ibu-ibu pernah dengar tu selawat badan, salatullah salamullah. Baik, tapi saya akan lakukan yang diberikanlah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dengar sajalah, besok yang kali saya bagi insyaAllah. Dia punya bunganya, pengawalnya, salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ini syair yang buat ni lah, qasidah yang buat baca insyaAllah. Dengar saya memang perkataan itu turun kepada kita semua insyaAllah. Nabiyuna Rasulullah wa syafi'una Habibullah wa maulana Khalilullah alaihi salatuna ya Allah. Rasulullah kalimullah wa إلهي استر جميع
memberikan keafiatan. Makna afiat hari itu apa? Kita dikurniakan kekuatan, dikurniakan taufik, niat, bantuan daripada Allah untuk melakukan ketaatan. Kalau sekadar sihat tetapi tidak afiat, tak gunanya. Sihat, makan kenyang, badan besar tapi tak sembahyang, makan banyak tapi tak sujud, makan banyak tak rukuk, itu tak afiat nanti. Itu pasal dia tak minta sihatnya, minta afiatkanlah sekalian kami, hindarkan kami dari segala penyakit. Ini kita minta doa kepada Allah. Jadi sembahyang adalah salah satu daripada terapi yang paling baik sekali. Terapi yang paling baik sekali ialah sembahyang, kerana sebahagian daripada perbuatan sembahyang itu telah pun dikaji oleh salah seorang profesor Profesor Amerika Syarikat yang mengkaji bahagian saraf, namanya Wallahualam, tak diketahui saya, tapi dia mengkaji bahawa tak kala seseorang itu sujud, darahnya masuk ke urat saraf otaknya, dan darah itulah membantu untuk kesempurnaan fikiran seseorang, barulah sempurna. Jadi dia kata apa? Tak adalah perbuatan yang lebih indah melainkan sembahyang. Jadi dia masuk Islam kerana mengkaji kebaikan sujud. Yang kita tak kaji, tak sujud-sujud, rugilah tu. Tak ambil kesempatan yang Tuhan buka peluang di hadapan mata kita untuk meminta, seolah-olah minta kita buat. Tapi Tuhan tak berhajat kepada kita sembah tak sembah pun tak apa. Tuhan tetap Tuhan, tak Rabbun. Tuhan itu tetap Tuhan. Kalaupun kamu menghina dia, kita tak Tuhan. Kalau kamu memuji pun dia memang Tuhan, layak tak dipuji. Kita tak buat perkara yang terpuji, maka kita akan dikeji lebih-lebih lagi yang qiyamah. Na'udzubillahi min dzalik. Allah Ta'ala jawabkan kita dari kumpulan orang tak sembahyang. Sebab kumpulan orang tak sembahyang adalah kumpulan orang yang paling celaka sekali di yaumul qiyamah besok. Ini sambung sikit lah. Kita Muniayatul Musolli. Ayat-ayat dia cari tak? Ayat tak cari ayat carilah. Kereta kita boleh cari beli, rumah tak ada boleh cari beli, kitab tak ada boleh cari juga beli. Boleh kan? RM3.50 tak habis RM10. Belanja kawan pun boleh. Dah sampai untuk surat bagus 10. MasyaAllah kamu. Qala al-Musolli rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bid-darain amin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan manfaat. Tapi kita tidak akan mendapat manfaat selama mana kita tidak beramal. Begitu juga kebaikan dalam sembahyang, dia ceritakan bagian-bagian kebaikan, tetapi kita tidak melakukannya, maka kita tidak akan dapat manfaat tersebut. Tuan sebut faedah. Apa dia faedah? Dah beramal baru dapat faedah. Sama lah seperti orang yang inginkan anak, kalau tidak berkahwin mana kan mungkin dapat anak. Dia kata boleh dapat anak angkat. Tak sama dengan anak sendiri, lain dan ini. Qala al-Musannif rahimahullah ta'ala, dan tadabbur sebahagian daripada perkara-perkara yang menyumbangkan kepada khusyuk dalam sembahyang. Tadabbur yakni mengirakan qiraahnya. Apa dia? Memerhatikan bacaan dalam sembahyang. Sebutannya sebaik-baiknya jangan berbuku gapah. Bismillah. Jangan buku gapah dan sembahyang tarawih. Jangan buku gapah nak pergi mana? Ada rimau belakang kita pun. Tenang ni kita sembahyang. Tak macam zaman sahabat sembahyang dalam keadaan ketakutan dengan ancaman Quraisynya. Kita sembahyang tenang ikon. Sepatutnya lebih lama lagi berada di sini. Mengira-ngirakan badan. Jadi maknanya kalau tak betul, kena cari guru untuk betulkan. Rumah bocor, panggil orang, baiki. Tak selesa kita duduk, apatah lagi sembahyang. Sepatutnya kita tidak boleh merasa selesa dengan sembahyang kita pada hari ini, melainkan kita sentiasa berbaik. Rukuknya baik,
bacaan yang utama. Dia ada ketika kan ada 3, qauli, fi'li dan qalbinya itu. Baik. Dan akan zikirnya, qiraah tu bacaannya, zikirnya. Tapi biasanya saya tak tahulah siapa yang berbunyi, wallahu a'lam. Tapi sampai ke telinga saya, dia begini, sunat kita berta'awuz ya. Sunat kita berta'awuz maknanya membaca a'udzubillahi minasyaitanir rajim, yakni sebelum daripada membaca Fatihah ataupun bismillah. Hukum itu akan luput tatkala kita telah pun memulakan dengan bismillah. Habis auzubillah tu tak ada. Dah bismillah lah. Contohnya kita Allahu Akbar sampai Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Berhentilah, katakan kita baca paling pendek sampai dekat tu. Kemudian kita sebut a'udzubillahi minasyaitanir rajim dengan sir, dengan perlahan, jangan kuat-kuat sampai 2 baris ke belakang dengar perlahan. A'udzubillahi minasyaitanir. Walaupun imam buat imam yang tadi, saya lah kena tak baca perlahan, tak payah baca kuat. Baik, katakanlah kita terlupa bismillahirrahmanirrahim, baca bismillah, maka luput sudah waktu sunat untuk membaca ta'awuz. Habis, cukup. Habis. Ataupun kita dah baca bismillah, lupa pula baca iftitah, nak mula baca iftitah, dah habis. Luput dah waktu membaca iftitah. Boleh kan? Itu kadang-kadang dia jadi macam mana? Nak baca tasbih pun Allah apa katanya apa? Makna ta'awuz itu bermohon perlindungan, minta Allah Ta'ala jadi pelindung kita. Sebab kita tak nampak syaitan. Kalau kita nampak, kita boleh tepis-tepis dia. Dia nak was-waskan kita, kita tolak-tolakkan dia. Was-was kita. Sebab apa? Ditarik oleh syaitan. Asal niat kita lillahi ta'ala. Ataupun dalam sembahyang tu memang untuk ingat Allah, tapi datang syaitan menarik ingatan kita ataupun tumpuan hati kita ke arah perbuatan ibadat tersebut, sehingga kan Allahu Akbar dah masuk Tesco lah. Itu ditarik oleh syaitan. Tu was-was nama dia. Itu sebab was-was tu yang menarik tu 2, syaitan dengan manusia. Yang tarik kita nak datang sembahyang ni, dia tarik pergi pasal malam. Itu dia yang syaitan tu. Yang layannya tu macam kita ni, ada bola ke, nak datang sembahyang ni, syaitan tarik tunggu dekat TV tu lebih kuat lagi. Saya lah tu, bukan tuan-tuan, saya lah tu. Kita ditarik oleh syaitan. Baca a'udzubillah lah waktu tu. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Pasal kita tak nampak. Begitu juga dalam sembahyang. Tapi tidaklah sampai ke peringkat bila kita nak rukuk Allahu Akbar, nak baca subhana rabbil azim ni, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, subhana rabbil azim, tak ada. Ataupun nak baca sujud, masa sujud tu nak baca subhana rabbil a'la wa bihamdi pun a'udzubillahi minasyaitanir rajim, subhana rabbil a'la. Padan dah cukuplah dalam hati. Tak payah disebut lagi. Walaupun barangkali kita cuba berusaha untuk khusyuk dalam sembahyang. Ingatlah segala qiraat Fatihah itu wajib dengan bismillah. A'udzubillahi sunat. Yang lain kalau bukanlah tempat tersebut tidak disunatkan, kita buat juga, maka hukumnya makruh. Tak payah buat lah. Musolli rahimahullah, dan akan zikirnya. Zikir tu, itulah zikir daripada tasbihnya, tahmid itu zikir. Sami Allahu liman hamidah pun dia lah. Rabbana lakal hamd. Orang yang baca sebutan itu sepatutnya tak perlu sambut dengan Rabbana lakal hamd semata-mata. Bahkan apabila imam rukuk, bangun daripada rukuk, imam sebut Sami Allahu liman hamidah, makmum pun kena sebut. Jangan makmum diam. Mentang-mentang dia makmum, dia sambung dengan Rabbana lakal hamd. Dia tiru siapa? Konon-konon dari Mekah lah tu, ala-ala Mekah sikit. Macam Masjid Haram. Semangat sikit semayang. Bukan semayang bukan macam tu. Semayang dengan ilmu, bukan dengan semangat. Kalau semayang dengan semangat, habis tak datang semayang.
Hari ni semangat, tak datang. Tak datang lah. Besok tak ada semangat, tak datang. Hari ni semangat, tak datang. Malam Jumaat dia semangat sikit. Malam Jumaat semangat. Semangat tak ada mood. Jadi zikir yang ada dalam sembahyang itu saja. Bacaan qiraat makhsusah. Tapi tuan-tuan minta maaf lah, nak tegur lagi, nak ulang lagi sebut. Kalau boleh kita kecilkanlah volume DM kita tu, ataupun kita habiskan terus simpan. Sebab Allah Ta'ala lebih besar daripada DM kita. Ke DM kita besar daripada Allah? Kita depan sultan, kita tahan suara kita daripada kalau boleh batuk pun ambil tuala tutup, bersin pun ambil tisu tutup mulut. Bayang masa batuk ada dengan tisu. Baik, tak ada. Nah, jadi kebesaran Allah Ta'ala itu di mana? Bukan marah, nak betulkan. Sabarlah sekejap lepas habis ataupun sebelum daripada kita menggunakan sembahyang, kita berhentikan, habiskan dulu. Habiskan. Tahanlah sekejap. Tolonglah ajar hati itu tahan marah, tahan batuk, tahan nyamuk. Tapi tak ada nyamuk dah sekarang ni, zaman dulu je. Itu maksusah. Ni qiraah ni maksusah, zikir pun maksusah. Kita bukan reka-reka ikut had Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi buat hingga Nabi menegur sahabat yang sembahyang bunyi berunta tu, Nabi tegur. Ingat, Nabi tegur, janganlah sembahyang macam tu, tak cantik. Nampak? Kita datang ambil pingat dengan sultan pun bermain beratur lagi. Pas seorang. Nampak? Jadi bayangkan kita besok dipersembahkan amalan kita di hadapan Allah dalam keadaan begitu. Bantu kita. Itu satu keaiban bagi kita. Dan minta selepas pada ini tidak berlaku, insya-Allah. Baik, qala, dan setengahnya masuk kepada sembahyang dengan rajin. Rajin, semangat. Dengan apa? Dengan tahukan kelebihannya. Dan ini masalah sekarang ni, orang yang tak datang dia tidak tahu kelebihan. Sehingga Nabi asyik pesankan tentang orang yang datang berjemaah ini, cahaya sentiasa bersamanya. Kalau dibuka hijab oleh Allah Ta'ala, barangkali buta, merangkak, menyarap. Asalnya dulu ada satu riwayat sebut, seorang buta ni minta, ya Allah, ya Rasulullah, aku minta excuse boleh tak? Minta kalau boleh aku tak payah hadir di jemaah lah, sebab aku ni buta. Okey dah. Pertama kali diminta, Rasulullah benarkan. Tapi setelah itu Rasulullah kembali, tarik balik. Minta apa? Pasal kau mendengar. Oleh itu orang yang mendengar wajib kita datang jemaah. Yang Nabi kata, tidak berjenislah sembahyang orang yang berjiran dengan masjid. Ramai tak tidak masjid. Mereka siap panggil lagi, hayya 'alas solat, hayya 'alal falah. Mari sembahyang, mari menuju kejayaan. Yang inilah kejayaan yang sebenar. Siapa yang berjaya datang sini, inilah kejayaan yang sebenar. Tahniah. Rajin kita. Jangan rajin-rajinkan. Rajin ni memang mula-mula tu. Yang mula-mula tu lintas, kena datang ni. Yang kedua tu kata nanti kejap, yang tu syaitan. Siap lah mula-mula. Kata nak datang, siap. Macam tadi Maghrib 7, katakanlah 7:30. Nak pergi? Ya, siap. Terus. Jangan yang kata kedua tu, sakit perut lah, nak itulah, nak inilah. Itulah dia gangguan. Selesaikan cepat-cepat. Rajin dan selesai hati daripada membimbangkan pekerjaan sama ada dunia atau akhirat. Pun tak selesai lagi, kan? Pun tak selesai daripada ayah kecil. Ayah ada masa ini kecil sampai besar. Masa zaman dulu-dulu handphone sampai sekarang. Macam tu lah, tak selesai. Kenapa? Dia tidak perasan kebesaran Allah. Kalau dia perasan, dia malu nak buat.
Orang yang menelpon pun patut rasa malu. Kenapa waktu sembahyang telefon? Tak waktu lain telefon. Dia kawan dengan orang tak sembahyang kan? Kalau kawan dengan orang sembahyang, takkan tengah sembahyang dia nak telefon. Orang tu patut malu. Bukan malu dengan saya lah, malu dengan jiran sebelah dia, sebab dia mengganggu. Sebab walaupun orang kata apa, bolehlah ambil tangan ni, bawa pergi tekan, tutup. Lebih baik Allah je tutup sebelum sembahyang. Dia mengganggu khusyuk kamu dalam sembahyang juga. Lebih baik tak payah bawa langsung, tak ada kepentingannya. Barangkali isteri tanya je, abang malam ni jadi makan malam dengan saya tak? Itu je. Supaya syak lagi. Daripada membimbangkan pekerjaan sama ada dunia ataupun akhirat. Kadang-kadang ayah yang datang lambat, kita lambat, kita masuk saya sekali, kita datang lambat. Kalau salafus soleh, dulu je lah kisah dulu. Kalau ada di kalangan mereka yang datang lambat, mereka ucapkan apa dia? Takziah. Takziah. Kita kalau mati takziah. Mati baru sebut inna lillah. Mereka tak dapat berjemaah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu musibah bagi kami. Kita datang, orang dah habis jemaah, senyum, relax, janji datang. Mereka tidak. Siap ucap takziah. Ada tu kalau dah terlambat, dia ucap takziah sampai seminggu takziah macam orang mati. Allah datang berziarah orang tu takziah lah lewat jemaah. Kita tak ada buat macam tu lah. Ucap takziah. Maklum kita tuan-tuan, ayah, ibu tak apalah ni, suami kita ni kena datang ni. Pasal apa dia datang lewat? Nak tolong isteri dia basuh pinggan. Walhal boleh basuh pinggan sebelum masuk waktu. Ni dah dekat waktu baru nak basuh pinggan. Sayang isteri pun tapi sebelum waktu tu duduk relax, tak buat apa pun, sampai azan baru nak basuh pinggan. Itu syaitan ni. Mohon lindung sama-sama. Saya buat baik benar, tuan baik pada saya. Awal datang pada saya, betul. Maksudnya dah ada orang. Orang yang datang tu malaikat doa tadi. Ya Allah, baik abang. Dekat ni doa malaikat. Kalau tuan-tuan dengar bubur datang, saya membubur. Menjagap pun saya bergangkap pun saya datang. InsyaAllah kita diberikan semangat oleh Allah. Dan kita dapat berkekalan begini. Alhamdulillah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, demikian lagi hendaklah menghadirkan hatinya akan kebesaran Allah Ta'ala. Hadirkan dalam hati. Kalau boleh dalam sembahyang tu ucaplah apa yang minta selalu diulang-ulang. Paling koman kita sebut, engkaulah Tuhanku, akulah hamba. Ulang walaupun kita tak faham bacaan imam. Dan tak boleh kita faham, kita tak mampu faham. Lambat nak belajar bahasa Arab, lambat dah. Tapi bukanlah lambat benar. Umur tak sampai 60 lagi kan, tak sampai 60 kena ngaji, sampai 60 pun kena ngaji, 80 pun kena, dah mati baru tak kena. Sekarang ni bukannya tua dah, muda lah, nisbah dengan ilmu muda lah tuan-tuan. Walaupun umur tuan-tuan dah 60, jadi budak-budak lah. Kita ni yang mengaji ni adalah dua jenis orang. Ada orang yang boleh mengaji sepanjang masa, ada orang sibuk dengan keluarga dia, sibuk dengan urusan dunia dia. Itu mutasabib lah, orang yang ada sebab. Tapi kena mengaji juga lah, macam mana pun kena mengaji. Janganlah malu segan dengan ilmu Allah Ta'ala. Nabi diturun daripada masa pergi Masjid Al-Aqsa, yang jadi imam siapa dalam Masjid Al-Aqsa tu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang jadi makmum tu muda ke tua? Nabi Adam, Nabi yang terdahulu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tua ke muda? Maknanya lebihlah hidup daripada Nabi, tua lah mereka. Jadi maknanya ilmu itu perlu untuk beramal. Jadi kita janganlah malu nak mengaji. Biarlah kita umur dah lanjut pun,
Kalau orang muda mengajar, terima lah. Sebab ilmu. Biarlah dia muda daripada kita. Apa kita kan? Biar saya ada guru yang mengajar yang muda daripada saya, tak apa. Kita akui lah kita jahil, kita tak pandai. Saya baru hidup. Adalah bukanlah semua yang saya tahu. Ada benda yang saya tak tahu. Orang main motor saya bukan tahu. Jadi perkara-perkara itulah menyebabkan kita rasa diri kita kerdil. Masa itulah baru zahir kebesaran Allah. Kita takbir Allah, bodohnya aku ni, jahilnya aku, lemahnya aku, tak kuatnya aku. Itulah kebesaran Allah. Tengok, subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Untuk apa tu semua? Liyuriyahu min ayatina. Nak tunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi kita sembahyang tu yang Nabi ambil di atas turun bawah ni. Kenapa? Zahirkan kekerdilan kita, kelemahan kita, tak kuatnya kita. Boleh ke kita kuat? Kalau kita kuat, silakanlah tak sembahyang. Kalau tuan-tuan kuat, silakanlah tak sembahyang. Kita ni tak kuat, jadi kena ikut cakap Tuhan kita lah. Mana kita nak pergi kalau kita lari daripada majikan kita, tuan-tuan? Mana nak pergi? Saya suka ulama dia tu. Kita ada ayah, kita ada mak. Kita lari daripada ayah dan mak kita, kita selamat ke? Kita ada majikan, kita lari daripada majikan kita, dapat ke hawan dia? Takkan dapat. Lebih-lebih lagi dengan Allah tak buat perintah sembahyang ni seolah-olah melarikan diri daripada Allah. Kuat ke kita? Anak cucu kita tu buat tak? Isteri-isteri yang ada kat sini, alhamdulillah. Isteri-isteri yang di luar tu, Masya Allah, innalillah. Dan kalau Nabi nampak, Nabi doakan, ya Allah, kabulkanlah di sini. Aku dah sampaikan semuanya, tapi kenapalah mereka memalukan aku gitu. Seolah-olah begitu. Kita jangan malukan Nabi, tuan-tuan. Jangan malukan Nabi. Sebaik-baiknya kita gembirakanlah hati dia dengan perbuatan yang baik-baik atas dunia. Dan insya-Allah kita akan dapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal dialah orang yang membawa sembahyang kepada kita. Dialah yang minta juga. Dia tolong kita kalau sembahyang 50 waktu, tahan kita. Allah, nanti 5 waktu pun kadang-kadang datang lambat, kadang-kadang tak. Orang seorang sembahyang kadang-kadang. Macam mana cakap kita ni? Allahu Akbar. Hadirkan dalam hati kita akan kebesaran Allah, Tuhan yang ia sembah, Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang kita katakan apa dia? Aku patuh, sami'na wa ata'na. Jangan sami'na wa ata'na, dengar tapi ingkar. Kita tak nak orang yang tak hadir dalam berjemaah ni takut sifat munafik dalam hatinya membesar. Takut. Bila tak hadir berjemaah, munafik dalam hati itu bertebal makin lama makin tebal. Takut nanti dia jadi jahat. Tak. Tak kita kekalkan dah, ataupun janganlah dipisahkan oleh Allah Ta'ala daripada jemaah. Sebab Allah adalah jemaah. Allah Ta'ala sentiasa bersama dengan orang-orang yang melakukan sembahyang berjemaah. Pasal jemaah ni kuat, lawan dengan seorang tak kuat. Ya Allah Ta'ala akan beri bantuan. Macam tuan-tuan datang sembahyang ni, ada yang sembahyang ingat, ada yang tak ingat, ada yang faham, ada yang tak faham, ada yang hafiz, ada yang habis. Jadi kita bergabung semua tu, kau bantu aku sikit, aku bantu kau sikit, kan senang. Jadi orang-orang yang datang berjemaah ni sebenarnya banyak kebaikannya. Cuba orang tak berjemaah tu datang buat pengumuman lepas ni. Contoh, tolonglah hadirkan kenduri belum. Itu contoh. Tak payah sebut ke mana-mana. Tapi dia tak datang sini. Yang tu mewakilkan kepada muazzin. Siapa ni? Dia nak pindah rumah, tolonglah angkat barang je. Bila tak datang jemaah, macam mana nak tolong dia? Kita pun tak pernah tengok muka dia. Dia datang pun bila mana? Dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
melintang depan ni, mendahului imam. Baru datang, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Masa itulah baru dia sedar kebesaran Allah. Oh, kuat benar kau. Sepatutnya itu sudah awal lagi. Wahai ahli qarya Masjid Ar-Rahimah, marilah berjemaah sembahyang isya. Marilah, walaupun tidak mengetahuinya kami yang abang-abang share sini semua, insya-Allah boleh bimbing. Jangan malu, jangan segan. Dan kita ni bila orang tu baru datang, janganlah buat jeling-jeling mata ke dia, jangan. Biarlah dia datang, alhamdulillah, sebab kekuatan umat Islam akan bertambah. Dan inilah punca kelemahan kita. Kita tak kuat, kita tak bersatu hati pasal tak datang jemaah. Sibuk dengan dunia yang barangkali tak mengayakan kita pun. Yang dikejar daripada pagi sampai petang tak mengkayakan dia pun, bahkan menyusahkan. Kata Sayyidina Ali, lebih baik kita cari benda yang boleh menjaga kita daripada kita cari benda yang kita kena jaga dia. Ni ada datang. Dan nyatakan khusyuk dan tawaduk. Allah nyatakan khusyuk. Tetap anggota lah, khusyuk sedang cerita. Itu tandanya lah. Kita berusaha lah untuk mengawal kita punya anak tekak ni, mengawal mata kita sewaktu kita sembahyang, menetapkan pandangan yang walaupun ia tidak menjadi fardu dalam sembahyang, pandang tempat sujud tu. Dia dah pandang kain orang ucap apa semua dia baca. Lepas tu kain orang tu tak ada cap pun dia baca juga. Di kain ni tak ada cap ni. Cap apa? Tunggu sampai orang tu habis sembahyang, pusing-pusing lupa duduk dalam ibadatan cap. Baru nampak masa dia nak bersila, buka kain tu. Nampak? Tunggu lawannya. Perlahan-lahan. Ada yang baru, ada yang lama, ada yang baru nak mula kan. Dan tawaduk bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tawaduk apa? Rasa rendah, rasa rendah diri. Tak kala rukuknya dan sujudnya. Masa rukuk, masa sujud, zahirkanlah rasa khusyuk, rasa tawaduk kepada Allah. Kita tahu Tuhanlah yang maha kuasa, Tuhan yang maha agung. Sehingga barangkali ayat-ayat yang dibacakan itu yang walaupun sebahagian daripada kita tidak memahaminya, timbulkanlah perasaan tersebut. Kita lakonkan pun tak apa, walaupun kita tak tahu. Kita tahu, tapi lakonkan bagaimana? Lakonkan bagaimana orang mengendari, macam mengendari di depan sultan. Duduk, dia sultan kata, buat, junjung perintah Tuhan tu. Qala al-musannif rahimahullah, dan memenuhkan hati baginya dengan ta'zim bagi Allah. Penuhkan dalam hati kita akan rasa membesarkan Allah. Bukan Tuhan tu kecil dibesarkan. Membesarkan Allah dengan mana apa? Kita lakukanlah setiap perintah, itulah membesarkan Allah. Macam kita memuliakan agung, bila dia cakap dia ikut. Tapi yang betul-betul lah, yang tak betul jangan ikut lah. Tak betul pun ikut kacau. Pak Imam ni pun kalau terkentut tuan-tuan mufarakah je lah. Atau dia tengah sujud kain dia koyak, mufarakah je lah. Oh, Pak Imam kain kau koyak, dengan yang cakap tu membatal. Bisa tinggal kan. Jangan ikut betul-betul tak betul, sebab makmum yang belakang pun kena ada ilmu. Kain koyak sikit tak apa kot, yang banyak tu tak boleh. Sikit yang menampakkan orang tak boleh, nanti buka lagi ni. Memenuhkan hati baginya dengan ta'zim bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala, dan menyucikan Allah
Subhanahu wa ta'ala tak kala takbirnya. Apa dia? Menyucikan, dia tidak mensyirikkan Allah. Bukan Tuhan yang baju kotor lah. Jangan faham begitu. Nah, subhanallah itu maksudnya apa? Usabbihu subhanahu. Aku beriktikad bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala itu tidak ada sifat kekurangan kepadanya. Jadi subhanallah, jangan subhanallah sebut saja, tak ada dalam hati dah. Itu sebab orang kata sembahyang ni satu perbuatan yang paling komplit. Zikir kadang-kadang duduk situ dia sebut je subhanallah, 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 hati dia apa? Bila nak habis ni kenui itu dia. Mensucikan Allah Subhanahu wa ta'ala tak kala takbirnya dan tasbihnya. Lagi sikit. Dan menjauhkan berfikir akan yang lain daripada yang ada ia padanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wala ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa